Mayam masih video di mana mulai ini cara bagi magi gift kerana lebih bukan mau anu bi bagi mau anu bi good mau anu bi bagi gift kerana pangdor ya bapa. Aduh gift kayu tu Mayam kayak gift no have the mina jadi ini magi lebih bapa ne ada gift furit ne ka. Aduh loh ini utjara Mayam nak kami ada sister ya hollow ini Mayam hollow itu ini Mayam hollow have Mayam bagi kanjar lagi masih video aduh main cemja bni aku ini cara outri bukan aku ini kau rada lau ini cara bagi gift aduh ni Mayam pun ne mina jadi masih video Mayam magi gift ni bukan sih kita fine ada gift. Kerana video tadi aman ini mah ingraven ya kok. Kerana video tadi aman ini ingraven ya bukan si blue kerja. Aduh Mayam papi video tak kerja link itu hapse ramge. Sini Mayam fasi tadi have tu komen tapi ramu kerana mana kau ada mungkin paksa have tu tapi ramu bukan. Aduh mau jawab fit tau sih lah. Komen tapi ramu. Aduh Mayam nak hangi bukan skincare ke video matang have tu mak skincare tu ice hamzah rakyat bukan. Ba Iwan ini seminar rakyat. Aduh Maya orang semalak rakyat bukan. Mana kaya kaya tau bukan tau dapat have tu. Aduh semalak rakyat. Aduh kerana aduh nato pam lagi rakyat. Biji matang matang ini minar je. Mayam first tu sih kita cuci ni. Kerana anak mesti lirik kerba malay kerana blog tu nombor lirik kerba ni. Semang cepat. Semang cepat lah. Si kerja yang suhai tu no. Rose pink kumbai. Tops kumbai na dah ni si kerja perit makhluk jah. Tapi no orang mau no orang lain mau pasang kat aku perit pida awin tau punya aku. Langsung. Fi outfit matang hap kau rob ni kau je. Aduh ni si orang matang matang sumli lah lagi mulak kau aku ay. Black si susi kat cuman apa? Ah black tu matang kalau ni. Am next ki black color jah. Si mama angis si putih si ni pam ya tu mada ni mak pam rep aku. Aduh ni si tau tu je aduh kan next sama mungkin mana sini. Am si putih si kau am pergi dek aku lagi am pi jam nan nungai apa pi musuh ni na price itu 1399 layer dek aku. Video dek sister wang hello hai apa macam tu. My material is polyester or do you know? 1399 label do, nang nalo do 240 something layer ni. Aduh mana offer dah lau gimana? Aduh ga, sih kita perit, ni je sama na bener macam kata ni kenari bawa. Aduh ga design nama semua, pasal macam jeli bawa. Aduh ga sih pernah mau makan grey bawa. Aduh ga color sih, amna ing na pasal bawa. Kau ini summer macam tak, amna pasal bawa color macam kau ini bawa. This is my favorite, favorite. Oh ya sih, home jemput nung dekau. Aduh black polyester. Polyester ni bawa. Blend, oi dong mal. Okay, sih mesti literi bener mal. Blok tu jauh aning. Mama angin na Valentine degi, give people give mahap kita nengko. Aduh tu sebel bet tetap ulai betul. Aduh kima sebel bet siapa paman dengko. Sebel bet siapa paman di sebel bet ani yang kepisan mana bagoi na. Blue macam muka degi, white macam muka lagi. Sebagai white siju, kau ini pra royal family degi kat thulap pun mandu ni bagoi. Aduh, si tinggalan han blog tu jauh mana yang pasal mana. Video lu ramai dah. Sejauh bagi mium setai blog tu, aduh tu jauh mana. Si mandi indri. Aduh si punen, matang punen ilah lagi aku. Aduh kau sedaya sedaya kau ini winter ke sal, muka lagi. Husikan di nong setau ni, na ini sal macam lebih permai. Yang lain tu baik tak? Yang awal di mana leh sabi orang itu di kumpul ne sneakers ne, ini lebih betul. Sneakers ni yang mama lekwa. Sneakers ne, sports shoes ne, ada lagi nak kumpul kalle. Macam kumpul kalle tu low bulu itu ribu kau. Ayah masih seru katanya awalnya. Ayah masih seru katanya awalnya. Aduh kumpul kalle tu low low rakan tu ulah kira kau. Kumpul ni amna lebih ni. Aduh hujan di kumpul pidre wa. Mau orang ni nama ugi sana baik tak ni. Aduh mak sneakers tu pasti ayah mau orang suka. Sneakers pada pasal bakaran lebih raga, kamu tuh malak ke? Kamu sih ki first combination, jadi mesti favorite oleh, hobi kamu kau sih ki colors, jadi mesti na inging law, mak ini sal macam tuze. Sih ini kan mesti pamer. Pasai pame? Lipun orang raga, sih ki perit kerja. Ramai. Sih macam tuze, amna ing bayuan ni dah, ing sih ki, hari cie dah ubu tu kau kong, sih mana lip indringa dah ubu tu kau, illa pematung dah ubu sih kau, illa pematung ni na pasai, amna colors jadi ingnya ba, mesti ing pematung kau oleh. Aduh, mian brother, mian sister, mian pam bibi, aku tak kerja, lingin tu mahapong. Masa pasai tak kerja, amti na affordable oleh punya, mian aku mana aku aduh dengan girlfriend tak gitu, nimbu wife tak gitu, nimbu sister gitu, sih kau ini boleh tak kerja, mian cakap kerja kau tau biro, sih atau pelak kau tau pisa, ahi hai bangam dia, sih kita sih na amti na ingnya pasai ribu kau, free cakap, mian cakap bang kau oleh kerja, makam ini. Nah, hari itu mu handuru kan tau orang. Saya itu nak kalau favorite. Nah, hari itu saya kengi jom fajar leh. Mereka main tu dulu dong dia dah. PJ, kang dia nang ni inbel apa? Saya ini bo. Si bel bel si, kau ki, saya dah yang apa dia? Kau ki blanket macam ada dong tau ya bokok. Aduh, kat canggih lah kan tadi masuk siam na langba fajar ba, siam na fajar bangka ui. Mid ing mending saya tu na ingye bokok. Aiy mid ing mending saya green tu na ingye bokok. Si si nama fajar ba itar. Bel bel ni kalau Royal kita pecang ni lah, tu tu. Tawi tawi. Ada gima gini pattern je, itu lekor. Pisi gini pattern ke kaji ni tahu gini. Kau gini mohon sama canggih bukan Royal Family kita apa tu kan? Velvet gini. Color je, pisi gini fruit color je. Fruit fruit color. Ah, fruit itu cuma. Fruit color juga, gima gini panik color juga, yellow juga. Am sana bah itu lekor. Nang yellow yellow gini panik tu selendar. Yellow gini panik sih kan? Kau gini my fruit macam juga. Am sana ini bukan tu kan? Velvet fee juga. Nang velvet fee juga. Kau lelai ni, sal juga lelai ni. Velvet je, kau lelai ram dong mal. Lady buat apa? Namu kini memanggi Valentine kita di. Aduh, nata pasu layu ye. Tapi pasu layu berenang ya? Ani, Ahum, Mari. Lihat pasu hari ini lehen ba? Lehen deh.
Piece. Abadi amaduna chabakna tawidana. Habdi chabakna ne border da puwane dan. Khoygi phi, khoy try da phangba phi gi dumaina ka bok saiba do. Jene me amasi gi video is da gom. Hoki tops ahum dumane. Adagi phi ahum mane velvet ke ani mane adagi sal mane. Tops ahum da si phi ahum si gi ne hane khala le re ranang gi da. Feeling the Aduka, where they were the horror of the power pot to hold you shouldn't power down there. Other name, Amukazuko, ma'am, the Pampi Vauta, the description link, Hapser, Mugam, I mean, Tarta, they are money and do a price for schematic effort. They will be named Sangyang, Biro, I don't know, ma'am, young can't come never go. Do 5 out of 5 matinees, there is the Utsariba, ma'am, 10 out of 10 hires in a 5 hires, 10 out of 10 you think at the never got. Is Hannah's man, Urub Nina, ma'am, the suggestive Zenigo, and Hannah's visor grey lifestyle, them Hapoke, big blocks, them Hapoke lifestyle, them Hapoke, ma'am, animal support to view, animal, the mean view, ma'am, in Bivagitam, thank you so much. No. Okay, hi, thank you. Next time, we'll blow up. Bye bye.